Siapa yang susah tidur? Saya doktor susah lah nak tidur malam. Pusing sana, pusing sini, pusing sana, pusing sini. Susah nak lelap. Ini banyak komplain-komplain. Ada banyak sebab. Ada banyak sebab. Ada sebab fizikal. Fizikal yang tak sihat. Ada sebab mental. Mentalnya banyak fikir. Macam-macam benda fikir. Okay? Ataupun ada sebab emosi. Susah hati. Takut itu, takut ini, takut itu. Kan kita ni banyak takut. Katalah kalau coronavirus takut mati. Betul? Adakah coronavirus menyebabkan kita mati? Dah, Allah yang menyebabkan kita mati. Tapi kita mesti berhati-hati. Maka sekali lagi, orang susah tidur ada sebab fizikal, ada sebab mental, ada sebab emosi. Okey? Ini kita kata sebab emosi tadi. Emosi sangat-sangat menjejas saat kita nak tidur. Maka sebab itu kita kata orang yang pembengis, orang yang banabaran, orang yang banyak dendam. Dendam ni maknanya apa? Kita tak mampu memaafkan. Kita tak mampu memaafkan walaupun sebab pertama apa sebab kita tak mampu memaafkan? Orang yang tidak mampu memaafkan itu orang yang sangat ego. Orang merasa dia besar, dia kuat, dia yang betul. Saya yang betul, dia yang salah. Dia yang mulakan. Dia lah datang minta maaf kat saya. Jangan. Kalau kita orang beriman, nak jadi hamba Allah, nak jadi calon syurga, belajarlah mudah memaafkan. Walaupun salah itu mungkinnya salah isteri. Tapi suami kata, tak apa, aku dah maafkan. Abang maafkan insya-Allah. Sebab maaf suami itu ada kaitannya dengan redha. Kalau ditakdirkan tak dimaafkan, bermaknanya suami tak redha. Kalau isteri ditakdirkan meninggal dalam keadaan suami tak redha, letih, rugi, sakit. Ini kekuatan. Maka sangat sulit. Sebab itu kita kata, kalau dia masih belum berkeluarga, redha Allah adalah redha ibu ayah. Tapi kalau sudah berkeluarga, redha Allah adalah redhanya suami. Nak dapat redha suami, belajarlah memaafkan. Orang yang mampu memaafkan itu mudah tidurnya. Sebab itu, antara amalan Rasulullah atau pesanan Rasulullah pada kita ketika nak tidur, ampunkan semua orang. Ampunkan semua orang. Orang tu besar ke salahnya, kecil ke salahnya, berhutang bayar ke tak bayar ke, tu lain cerita. Kalau hutang kita tu memang Allah akan bayar, dapat balik. Kalau kita tak dapat bayar, tak dapat terima di syurga, di sini, kita akan terima di sana. Ya Allah, itu aku. Bukakan hati orang yang pinjam ini. Nak bayar pinjaman aku, ya Allah. Aku tak mampu nak paksa dia. Andai kata dulu sebelum dibayar hutangnya, maka jadikanlah ya Allah itu sebahagian daripada pahala, sebahagian dari kekuatan, sebahagian dari kebaikan untuk aku telah berada di sana. Ini kita kata simpanan tetap. Jumpa Allah, bawa balik. Maka kalau dibayar mungkin duitnya habis. Tapi kalau Allah kata tak dibayar, yang mahunya Allah ya dibayar atau tidak dibayar tu bukan kehendaknya kita, kehendaknya Allah. Ada orang marah-marah, doktor, dia tak bayar hutang saya tapi hidupnya mewah, dia beli kereta baru, dia pergi umrah. Hati-hati, yang membimbing hati kita, yang genggam hati kita adalah Allah. Sebab itu doa banyak-banyak. Ya Allah, gerakkan hatinya. Ya Allah, bukakan hatinya. Ya Allah, untuk bayar hutang. Ya Allah. Maka kalau tidak kita berdendam. Tengok je dia lalu. Letih kita. Maka kita kata, pertama kita nak sedang tidur ke susah tidur? Kita nak sedang tidur. Sebab tidur itu apa? Satu bentuk istirahat yang paling mahal. Siapa yang berjaga malam, kata Nabi, dia susah dapat sihat. Dia kalau sakit, lambat sihatnya. Maka belajar tidur awal. Terutama bulan Ramadan, tidur awal lepas tarawih jalan. Tak payah nak moreh banyak-banyak, nanti susah tidur. Susah tidur sebab perutnya penuh. Susah tidur sebab mikirkan apa lagi nak makan. Tarawihnya 11 saja, laparnya 2 kali ganda. Jangan. Jadi kalau boleh jangan sembang banyak-banyak. Sembanglah atas katil cerita apa masalahnya, esok nak buat apa, nak beli apa, macam mana. Itu boleh. Sembang mendengar luahan hati isteri, itu boleh. Tapi kalau nak sembang kosong, tontang lepas tarawih, tak payah. Okay, tempat tu Nabi kata, orang yang melambatkan, merehatkan tubuhnya akan mudah sakit. Dan yang kalau kata-kata mudah sakit, kalau dia sakit susah nak sembuh. Ini yang kita takut. Jadi kita kata pertama, okay, apa sebab dia susah nak tidur kalau orang yang dendam? Kerana dalam hatinya tersimpan benda-benda
benda-benda buruk, benda-benda yang kotor, benda-benda yang membuatkan iblis dekat dengannya, Allah jauh dengannya. Ini kita paling takut. Sebab itu sebelum tidur kita dah serah dengan Allah. Ya Allah, Tuanku, sesungguhnya hidup dan mati aku kerana-Mu. Ya Allah, kalau aku dihidupkan, bangunkan aku untuk tahajud. Ya Allah, kalau aku dimatikan, matikan aku dalam menyebut nama-Mu. Ya Allah, kerana kita tak tahu besok kita masih ada umur ke tidak. Maka jalan pertamanya untuk membolehkan kita mudah tidur, maka banyak-banyaklah, mudah-mudahlah memaafkan. Angkat tangan, ya Allah, aku maafkan semua dosa anak-anak aku, ya Allah. Aku maafkan semua dosa suami aku, ya Allah. Aku maafkan semua dosa ibu mentua aku, ya Allah. Aku mohon maaf, aku ampunkan semua dosa kawan-kawan aku yang ada dengan aku. Ini kekuatan untuk itu yang pertama. Kedua, kita kata, kalau tadi kita kata orang yang mampu memaafkan ataupun membuangkan dendamnya adalah orang yang kita kata paling nyaman tidurnya. Tidurnya tak cakap seorang-seorang, tidurnya tak mimpi banyak susah-susah, tak ngigau apa-apa. Okey, tidurnya nyaman sebab dia tidur dengan lapang dada. Jangan bawa masalah untuk nak tidur. Jangan bawa masalah. Sebab itu Nabi biasakan pertama nak tidur dia ambil uduk, pastikan ambil uduk. Sebab itu kita kata kita tak tahu tidur itu kita akan bangun lagi ke tidak. Kenapa ambil uduk? Kenapa kita diminta memaafkan semua orang? Kenapa kita diminta baca apa yang patutlah yang kata baca surah Al-Mulk, ada yang kata Waqiah, ada yang kata baca Yasin, ada yang kata baca Al-Baqarah. Terpulang nak baca apa. Tapi baca. Kerana kita tak tahu bacaan yang mana. Nasihat ulama' banyaknya siapa yang membaca Al-Mulk sebelah malam, insya-Allah sampai ke liang lahat. Apa kita kata? Siksa kuburnya mudah, kata ulama'. Itu rezeki masing-masing. Okey? Maka kita kata kenapa tidurnya nyenyak orang yang memaafkan? Kerana lapang dada. Kalau ada masalah tak selesai, perniagaan yang tak menguntungkan, anak yang kadang-kadang, kita ni kadang-kadang diuji Allah dengan macam-macam. Sebab itu jangan kata hidup dia tenteram je. Rumput di halaman dia lebih hijau daripada rumput saya. Salah. Sebab itu kita kata jangan kita nampak orang tak ada masalah. Semua ada masalah. Semua ada ujian.